Meriah. Kita macam berikan event motor lah. Padahal kita datang nak tengok event kereta. Gila lah hari ni. Apa yang tahu budak-budak ni, diorang ada event dekat dalam Sepang. Ada ke? Memang ada. Event apa? Event tak tahu, berkumpul beramai-ramai. Aku pun pelik dia. Nazir cakap nak pergi tengok rally. Ni motor ke apa ni kan? Gila diorang. Apa? Aku rasa beribu orang. Ramai-ramai. Penuh. Tadi kita nak jalan pun tak boleh kan? Masa on the way datang tadi, dia orang kat tol dah bersepar kan? Ada yang single, ada yang bawa awet. Kita bawa diri ya. Bawa dua. Bawa telur. Hari ni kita ada dekat Sepang. Abang Nizam jemput kita datang kan? Support dia main kereta rally. Tapi kali ni rally bukan dekat tanah-tanah lumpur tu. Ini rally dekat Sepang. Dalam tar. Rally Tamek. Abang Nizam daripada Suci Buci. Dia sebenarnya bagi tahu kita ni diorang dah start. Cuma pagi kita ada urusan tadi. Kita pergi session kedua lah belah petang. Ni start pukul berapa? 9 sampai pukul 6 petang. Bila video ni dah keluar pun korang dah tak sempat dah nak datang. Datang pun dah pukul 3. Kita bawa lah bagi korang tengok apa yang ada dekat sini hari ni. Betul. So harap-harap cuaca sempat lah, sebab nampak cuaca pun dah gelap. Yes, baik. Kalau tadi tengah hari kita datang rentong. Kita dah cukup rentong. Ulamak Evo, Evo. Wow. Kau tahu Evo tu pun Ezo tembak bawah lah. Okay, kau tahu tak macam mana nak lintas dekat Malaysia ni? Bagi tangan. Tunjuk kau cara. Kau bagi tangan je, budak-budak ni mesti bagi jalan. So, jom kita pergi tengok. Lagi kita cari tempat Abang Nizam. Suci Muci dia dekat belah mana. Sebab sekarang kita tengok dekat pit tu tak ada kereta. Sebab sekarang diorang dah start run lah. Kau, apa khabar abang? Baik. Kita dah lewat ni bang. Lewat. Session 2. Session 2, dekat round 4 dah ni. Orang keempat. Ni last round ni? Ni ada dua lagi, ada dua. Ada lagi, sempat lagi lah. Boleh lah. Tengah hujan dah awal Sempat. Kita pergi kacau. Aku dengar macam suara Abang Maichil tu. Jam suara dia. Suara dia memang special dia. Aku dah cakap lah, memang dia. Rally sprint kali ni lah. Nama dia. Under KBS lah. Bagus lah KBS. Dah start buat lah. Dah start buat benda macam ni. Sekejap, Speaker. Lama dah mana? Dari pagi. Depan ni. Depan ni boleh. Lepas mana? Pergi dia tu tak boleh. Boleh lepas pada tu. Kenapa Benar kan? Safety. Atas tu boleh naik? Di sini boleh lah. Belas ni boleh. Depan tu boleh. Sana pun boleh. Okey. Baik. Kita jual nama Abang Pistol lah. Dia marah kita petik nama Abang Pistol lah. Yang dia berani. Thank you bang. Thank you Kaki Speed kerana dia support motorsport. Kenapa abang tak masuk bang? Kes tadi. Aku team manager saya, dia bagi aku naik. Abang ni yang biasa-biasa dia tu. Okey bang Okey ya, hari ni saya ingat tadi event Mak Repik. Saya datang cakap ya, ada event kereta. So hari ni adalah sprint rally. Maksudnya rally dekat atas jalan tak? Ya, summit rally. Ini dah kali kedua ke? Kali kedua lah. Kita fokus tengok kereta kancil ni. Satu-satunya kancil. Nampak apa? Laju gila kancil tu. Kecil lagi. Tengok dia starting kan. Kita shoot daripada sini. Kau tengok dia punya spoiler. Kau cakap kereta ni setup mahal kan? Kau tengok laju siuk. Ini untuk track okey lah. Untuk on the road ni kena bahan. Saya pandang daripada depan. Kalau korang pernah main Gran Turismo dulu-dulu, yang kereta Vitara. Nama lah kereta tu. Kalau kau pakai kereta tu, kau memang win lah. Bagus. Dia masuk ni main setup tu dengan tempur yang dia ada tu kan. Boleh nampak perbezaan antara kereta lain. Memang dia nampak cup dia tu kan. Cup ada stable kan. Yeah. Corner tak sengit kalau kita kan cerita lah. Aku rasa dah terbalik lah kat situ. Cicit. Cok. Kereta aku tak boleh. Kereta aku setting highway. Motorsport can be dangerous if you not driving. Betul. Kalau kita yang bawa kereta. Tak rasa. Tapi bila kau bawa aku, aku rasa macam tah lah. Takut betul lah kan. Bagi break kaki. Aduh, macam mana bang? Okey. Dah kali kemampuan macam mana? Okey lah. Alhamdulillah. Yang pertama lah dia lah. Tahu lah macam mana nasib. Bah tak berubah. Ada beza-beza kategori ke sama je? P10, P11, P12. M10. Walaupun cuaca tengah macam ni kita rasa bahang. Kita datang kat sini. Engine panas. Bang, tadi dia orang bagi tahu kalau datang dekat sini tak boleh sentuh meter orang. Kalau orang lain sentuh nanti disqualify. Jika macam tak boleh masuk sebab sekarang ni dalam sepipat. Ni memang tak boleh. Kita repair pun tak boleh. Takut dia orang godik-godik ubah apa-apa lah. Abang Bandi tadi macam nampak dia.
Sekarang Abang Bandi dia dah tak nyanyi dah. Abang Bandi dalam ni dia ada sponsorship lagi, ada sekolah sana. Kita tengok racing soon lah. Kita tengok kan dekat YouTube Abang Bandi. Dia payung. Nanti boleh lah kita cari dia. Boleh. Hari ni macam mana lah? Abang enjoy. Day 1 sebelah pagi. Oh ada mechanic issue. Bila kita corner, ingat tak support. Dia salah sekali. Pasang toyol sikit lah. Ini round 2. The last round untuk Tamek Rally. Kita tak datang. Apa yang kereta dia terbang tu? Kereta swift lah kan? Abang point legit dengan nombor berapa ni bang? Adalah. Boleh lah sikit-sikit. Naik-naik enjoy je. Saya nampak ada orang banyak test-test dengan van apa semua tu. Apa? Session apa? Itu session Ricky. Ini maksudnya macam puan kat Rally New Zealand tu hari. Orang pun ikut kan? Belum Rally tu dia ada Ricky check layout. Okay. Patut kau masuk lah. Kacil. Sekarang untuk timing paling laju kereta siapa bang? Masa sekarang kita ni Borhan Dato' Anik. Subaru WRX. Okay, dia screwed auto. Assalamualaikum Ji. Anak buku apa bang? Ha? Abang naik buku apa? Hari pagi. Hari pagi lepas kat sini bang. Datang sebab member ajak datang. Sudah datang lah. Abang duduk mana bang? Saya actually dari sini je. Sepat je. Ha, senang je. So semalam dia nak ajak kita pergi Genting. Hari ni kita keluar pun lewat bang. Bangun lewat. Kalau janji dengan apa takut abang kena sidai je. Dah agak kalau kita pergi Genting confirm tak bangun pagi ni. Balik ke Gilang. Terus ding balik esok. Azia Power. Azia aku. Ni dia subscriber kan. Berjumpa kat event ni kan. Dia ada satu kereta Azia tapi tak buat apa lagi kan. Boleh dia katakan tak buat apa lagi. Azia ni dia macam sleeper lah. Kau nampak je standard kan. Tapi jangan cucuk. Nanti insyaAllah ada satu hari dia jalan sama-sama. Tak ada hal. Yo on. On. Yo. Eh dia dengar cerita kereta awak boleh kan yo. Mahal tu. Ada meter-meter tu. Kau tengok. Kereta dia ada meter. Ada meter-meter ni. Macam ni sebenarnya ni dia nak kena download ke apa? Pakai OBD Bluetooth. Cocok dekat tempat OBD. And then install apps je. Bayar dalam RM12 kot. Apps je. Sekali bayar je. And then terus boleh pakai. Maksud tak air boost meter, tak air apa semua? Boost meter dia tak accurate. Tapi kita tahu boost tu masuk atau tak masuk. Yang lain semua accurate lah. Dia ada RPM, intake temperature, intake pressure. Pilih-pilih GTR sikit lah. Sebab malam nak letak gauge banyak. Sebenarnya bila awak buat macam ni, jimat. Banyak orang tak tahu. Pernah hari tu inspira saya. Saya ada terfikir nak buat macam tu. Fikir balik sebab belah passenger tu dia tak full kan. Jadi kita nak fullkan benda tu kan. Saya letaklah meter. Kalau saya tahu boleh bayar RM12, jimat duit aku banyak. Itu dalam RM24, RM30 dekat Shopee. RM50 tak habis. Good idea, good idea. Maknanya apa benda kalau benda ni kalau kat Shopee apa panggil ni? OBD scanner Bluetooth. OBD scanner saya Bluetooth. Boleh cabut kalau nak tengok. Hari ni dia bagi sikit ilmu kawan-kawan. Kalau korang nak beli, janji kena ada Android player lah. Ada Android player, korang beli benda ni, korang boleh pasang meter-meter macam tu. Kena download apps apa? Download apps Talk. Ni apps dia. Talk. So download tu bayar RM12 lah. Pakai full lifetime kan. Bagus, bagus, bagus. Hari ni kita jumpa dia, kita dapat sesuatu yang baru eh. Penting Azia tak ada temperature. Jadi saya perlukan temperature. Faham, faham. Yang lain semua hidup. Itu je. Aku tak tengok lah meter tu. Aku dah dengar letak-letak. Belanja letak-letak lah. Dah dengar. Gila lah. Dah boleh boosting balik lah. Ini exhaust awak straight pipe ke? Saya straight 2 inci. Dulu saya pakai muffler belakang. Lepas tu saya pakai bullet tengah. Muffler tu saya sorok dalam untuk senyapkan bunyi dia. Pandai kalau kau tengok daripada belakang ni kau tak nampak apa-apa pun. Kau tengok macam ni nampak biasa je eh. Memang kena scam pun. Sekali kau cocok dia, dia rapapapapapapapap. Dia memang tekan dia letup sendiri lah. Sekarang ni dia dalam launch control. Boleh lah kan? Next kita try buat kat kancil ni boleh lah. Hari ni kita racun Abang K. Jangan terangkat je aku sudah. Apa pun saya nak ucapkan terima kasih lah. And sebab awak support kita. Pada subscriber berapa tu dia support? First saya kenal Abang King dengan Abang Nazir daripada JK lah. Saya follow JK. Dulu memang minat JK. Minat Abang Olia kan. Ada channel lah. Saya pun memang minat hobi 11. Alhamdulillah kita doakan. Mudah-mudahan dia dapat apa yang dia nak kan. Kita doakan. Kita try buat hobi 12 team lah. Madu. Aulia, terima kasih Aulia. Sebab awak lah dia datang cari kita punya channel kan. Yeah, lepas ni kita masuk Wira pula kat dia kan. Wira, Abang Nazir cepat-cepat Sebab ni pun minat Evo 3. Awak minat Evo 3 eh? Nak keluar ada keluarga apa, roja-roja lah. Saya akan tengok sebab saya dah on notification. Nanti kita tengok je story apa next. Belum keluar dah tekan lah kita. Kita jumpa lagi. Thank you. Elok. Belanja. letup lagi. Hey, yo, Stacks, run it up.
gotta give me a bag. Steady tip of cash on my bro and that same shit. No. Itu skill loh, bukan yeah. Apa boleh. Tarik handbrake kot. Tak tahu. Nampak macam lock tayar belakang kan. Kena pasang handbrake yang macam ni. Tadi aku nampak Abang Badi dia pakai yang macam tu kan. Lepas atas tu, kau tengok ramai orang lepas atas tu. Kena panjat lah. Salah satu cabaran bila nak rekod kereta rally. Memang kau kena panjat-panjat. Yeah. Agak tak masuk hutan tak payah panjat. Tak apa-apa. Barulah bagi korang nampak clear sikit kan. Mendaki bukit. Ini barai ni. Boleh ni. Dia dah start panas balik lah. Aku rasa organizer dia ni pakai spender terbalik kot. Dia dah tahan hujan. Kita dah sampai kat atas bukit ni. Ketiak boleh cah. Di inilah rally tarmac. Ada orang main dekat parking lot. Diorang ada setting lah route yang diorang patut kena jalan kan. Kita nampak macam senang eh. Tapi sebenarnya susah gila eh. Sebab aku tengok diorang yang bawa kereta tu semua struggle. Memang kita boleh nampak diorang punya handling power lah. Kalau aku lah, aku rasa aku dah terlanggar dah tali-tali tu kan. Yang ni aku tahu Subaru Roshan 9 ni. Padu. Kalau S1 version yang first kali tadi tu daripada bawah bawa naik atas. Ini dia switch dia tukar. Daripada tukar atas balik bawah. Ya. Okey okey. Maknanya road dia pun tak sama lah. Walaupun track yang sama, perjalanan dia tu berlawan lah. Berlawan. Dia main dia terus, keseluruhan lah. Dia terus pergi. Oh, sebab tu laju kau main sampai sana. Okey okey. Very nice. Kita tengok cuaca atas ya. Ya Allah. Mendung dia. Mudah-mudahan tak hujan, sebab kalau anda kata hujan, racer yang belum jalan lagi. Ada yang diorang bagi tahu accident, ada yang bagi tahu rosak. Kita tak sempat nak rekod momen-momen tu. Kita minta maaf, Mat. Okey, yang ni Evo eh. Sangat-sangat tipis eh, depan aku je. Aku boleh tengok Evo semua, Subaru semua laju. Tapi bila dekat tarmac ni, dia tak laju yang main dekat New Zealand tu. Sebab mungkin track ni dia kecil lah. Jadi Evo dia mungkin agak susah sebab body dia besar eh. Kalau macam tadi kita tengok Satria, Jazz apa semua, dia corner pusing senang ke. Tadi macam Evo tu aku tengok, dia nak corner pun dia terpaksa macam tak stop. Cuaca ni eh, dia lagi nak untung. Sebenarnya aku bagi tahu kau, Abang Pit Stop TV dia bukan tangkap motorsport je. Sebenarnya yang kaji cuaca tu. Dia buat tangkap peti kan. Tangkap peti. Dia datang hari ni bukan sebab tu kan. Dia memang nak tangkap peti. Kau tengok. Empat. Nampak tau dah tua. Lompat longkang kecil pun teksa. Punya tangan. Aduh, rosak. Dia tak cik dia pakai galah. Baru habis Satria aku lepas. Ada nampak dia macam ni ni. Saya lambai dah ada lah. Apa cerita tu bang? Tadi kita sebelum datang sini, kita ada buat borak. Kita cakap sebenarnya kita datang sini bukan sebab apa. Bukan sebab event ni, kita datang sini sebab Abang Nizam. Dia cakap Abang Nizam tu duduk kat khemah tu. Injing kong lah, tak boleh buat apa lah. Power sangat. Berapa turn apa semua, dia kurang dalam dalam 2 kilo lah kot kita jalan. Lepas tu dia dah tangkap lah. Terus mati lah, tak boleh hidup. Terus mati, dah tak boleh buat apa. Bila enjin dah mati, kita try start pun tak boleh. Masa try start tu pun dah nampak asap putih keluar dekat breeder tu. So nampaknya compression dah hilang. And then kita declare dismiss. Lepas tu tarik play SS. Diorang cuba try lah kalau apa yang boleh. Then bila enjin dapat hidup, turut dah bunyi lah. Turut dah bunyi. Surrender lah untuk elakkan daripada damage lagi besar lah. Overhaul balik kan. Kalau operate ni mah agak-agak lah. Kalau orang yang pakai Evo lah. Kalau enjin kong kan, costing dia agak-agak dalam berapa bah. Tak pernah nak kira sebab takut nak kira. Kita ni pakai-pakai-pakai kan. Jaganya tak sangat. Nanti kalau enjin kong, wah, wow, jauh-jauh cek duit kan. Next year kita tunggu. Kira tahun ni dah habis lah. Tahun ni habis lah. Patutnya kalau abang kalau main lah, abang boleh dapat ranking apa? Kalau kereta tak ada isu lah. Target top 3 lah untuk 4 wheel kan. Boleh kita nak try target top 3 juga. Sebab kalau ikutkan on paper hari ni, kita ada driver Saladi. Tu memang dah level international driver. And then kita ada Dato' Anep juga. Dia ada Bandi. Tapi tak ada rezeki kita. Awal lagi dah. Pau. Kita santai-santai hari ni. Kita team kan.
Lepas apa? Yang tu lepas. Tu kan kereta saya daripada start rally tu daripada India 1.3, lepas tu kita upgrade tu 1.8. Actually India 1.8 tu daripada tahun 2018 dah. Sekarang sampai tahan dah. Batu orang suka main NA. Relax je main bawa kereta je. Kan dia ada kerja lain apa. Masuk semacam eh. Ini apa lah, memang bawa kereta je. Dan saya pun lupa saya kerja apa. Saya kerja driver. Saya pun tak nak cek kerja, banyak tipu. Cakap kerja kosong kan, kerja banyak. Abang kan ada banyak kereta. Sekarang ada kereta apa? Puteri. Lepas tu kita ada Panam. Lepas tu kita ada Daihatsu Copen. Dan kita ada Saga. Dan ada Jazz. 5 kereta tu abang paling suka bawa apa bang? Setiap kereta tu, dia ada karakter dia lain-lain tau. Haa, kereta ni apa karakter dia? Shock dia apa dia? Kereta yang ni apa shock dia tau? Macam bini lah, kalau ada 4 bini. Semua ke. Tapi mesti ada satu yang pilih kasih sikit lah. Ni statement bahaya je. Fun drive, you akan ke 86 untuk traction apa semua sedap kan. Ibu Tri tu dekat Saga tu, corner high speed dia ada geli-geli dia. Tapi boleh control, tu shock dia. So dalam banyak-banyak eh, aku dapat lah kira-kira balik Abang Nizam dia suka kereta Saga. Sebab apa? Sebab ada geli-geli sikit. Terima kasih atas jemputan hari ni emang eh. Baik, jumpa lagi. Jumpa lagi, inilah Pit Stop TV. Siapa yang tak subscribe, pergi subscribe eh. Kita dah subscribe lah, orang lama. Alhamdulillah, hari ni kita dapat jumpa. Kita senang cerita kawan lah. Kawan lama, kawan yang dah pernah jumpa sebelum ni. Yeah. Race-race lain. Yeah. Macam Abang Nizam ni, dia memang suka join race. Kadang-kadang dia ada race yang macam pelik sikit, dia ajak kita kan. Kita boleh bawa experience ni bagi korang. Ni Abang Mandi. Oh, ni Abang Mandi punya kereta eh. Ni rim besar gila. Yo. Yo. Jangan lupa lah untuk subscribe. Tekan butang loceng. Hentaklah laju. Kasih like sekali. So kita tak nak cerita lebih. Rally pun sudah. Jan pun sudah. Abang Niza pun sudah. Abang Pisto pun sudah. Okay, so kita nak akhiri rancangan ni dengan Assalamualaikum. Ji.